meneruskan dan ingin menyimpulkan kata-kata yang disampaikan oleh Habib Abdullah bin Muhammad bin Abdullah Al-Haddad untuk menjadi beberapa pegangan dan pesanan kepada kita semua di dalam meraih satu anugerah yang tidak pernah diberikan oleh Allah kecuali di bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'affi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli wa sallim bi jami' as-salawati kullaha 'adada ma fi ilmillah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bi kulli lisan li ahli al-ma'rifati billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima aghlaq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Habib memulakan ucapan beliau dengan puja-puji kepada Allah Subhanahu wa taala dan salawat dan salam kepada junjungan besar dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Habib memulakan ucapan beliau dengan tahiyat Islamiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala an jama'atna qudratuh fi hadhihi al-lailah al-mubarakah fi hadha al-masjid al-mubarak مع هذه الوجوه المباركة الطيبة إن شاء الله، وذلك فضل من الله ورحمة. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita semua pada tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam masjid yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ianya semua merupakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, katakanlah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, bergembira akan rahmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu yang lebih baik daripada yang kalian kumpulkan. فكما تعلمون أن الاعتكاف في بيوت الله سبحانه وتعالى من أفضل الأعمال وأحبها إلى الله سبحانه وتعالى، لأن المساجد منسوبة نسبة تشريف إلى الحق سبحانه وتعالى. قال تعالى: وإن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Sebuah ibadah yang menjadi ibadah yang agung, yaitu ibadah i'tikaf di dalam masjid, duduk dengan i'tikaf di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala, merupakan sebuah ibadah yang agung. Karena apa? Kita duduk di sebuah tempat di rumahnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana perkara ini, tempat ini dinisbahkan kemuliaan itu kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti firman-Nya Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, semuanya rumahnya Allah, masjidnya Allah Subhanahu wa taala adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. نسبها الله سبحانه وتعالى إليه نسبة تشريف، وإلا الكون كله وما فيه ملك لله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له. لله ما في السماوات وما في الأرض من مكان وزمان، وكل المخلوقات ملك لله، لكن الله سبحانه وتعالى نسبها إليه نسبة تشريف، كما نسب الكعبة إليه أن طهر بيتي، وإن كان الأرض كلها وهكذا. فالمساجد نسبها الله إليه لكي يبان للناس ويظهر فضلها وعظمها، ويكون من دخل إليها يعرف أين هو وفي بيت من هو. Semua makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu merupakan mulia karena ia dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau kita bicarakan mengenai masjid, rumahnya Allah Subhanahu wa taala, Allah taala mentionkan khas dalam Al-Qur'an bahwa ia adalah Allah, ini Allah Subhanahu wa taala. Maka ini merupakan sebuah nisbah, dinisbahkan kemuliaan ini kepada Allah, dinisbahkan kemuliaan ini daripada Allah Subhanahu wa taala, untuk menunjukkan akan kemuliaan, keagungan dan kelebihan tempat, yaitu rumahnya Allah Subhanahu wa taala.
ففي الحديث ورد أن أحب الأماكن إلى الله وأحب البقاع إلى الله المساجد، فحينما نكون في بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى فنحن في أحب بقعة إلى الله سبحانه وتعالى. Yang mana disebutkan dalam sebuah hadis daripada paduka baginda Rasulullah SAW, yang mana baginda Rasulullah SAW bersabda, masjid ini merupakan tempat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini kita berada di tempat di antara tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. وورد أيضا من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا كلما غدا أو راح. Yang mana dalam sebuah hadis disebutkan dalam hadis yang lain, dalam riwayat yang lain, baginda Rasulullah SAW menyebutkan barang siapa yang hadir ke dalam masjid, ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberkatinya. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. وورد أن أول ما يجازى عليها العباد يوم القيامة في الجنة، نسأل الله جعلنا وإياكم من أهل الجنة في عافية، قبل أن يجازوا على أعمالهم من صلاة وصيام وقراءة وحج وغيرها وصدقة، قبل أن يجازوا قالوا يجازيهم الله سبحانه وتعالى أجر دخول المساجد، فيحسب فلان هذا في الدنيا كم دخل إلى المسجد مرات، كم 1000 2000 10,000 مليون وهكذا، كم دخل مرات في عمره إلى المسجد، فكل مرة بضيافة قبل الأعمال حقه، كل مرة يحسبها له ضيافة عند الله سبحانه وتعالى، والضيافة 3 أيام، في الحديث الضيافة 3 أيام، واليوم في الآخرة ليس كما أيامنا في الدنيا هذه، قال تعالى وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون، فتمر على الإنسان المسلم من كان في الجنة إن شاء الله تمر عليه ملايين السنين وهو في أجر دخوله إلى بيوت الله فقط قبل الأعمال الأخرى. Nanti seseorang itu apabila ketika di negeri akhirat sana, sebelum dihitungkan akan pahala puasanya ataupun pahala solatnya, akan dibentangkan daripadanya pahala berapa kali di dunia ini dia masuk ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, berapa kali dia telah hadir ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, maka akan dibentangkan pahala itu di hadapannya. Dan sebarang siapa yang masuk ke dalam masjid rumahnya Allah Subhanahu wa taala, dia seperti bertamu ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan disebutkan paling kurang kalau seseorang itu bertamu ke sebuah rumah, maka tempoh bertamunya itu adalah selama 3 hari. Dan di sisi Allah Subhanahu wa taala 1 hari itu diumpamakan dengan 1000 tahun. Jadi seseorang yang telah masuk ke dalam rumahnya Allah, yang telah masuk ke dalam masjidnya Allah Subhanahu wa taala, dia seperti telah bertamu selama 3000 tahun seperti yang disebutkan oleh para ulama. Maka nanti dia akan masuk ke dalam surga, akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kadar berapa banyak kali dia masuk ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala. وكذلك ورد في الحديث الصحيح في 7 الذي يظلهم الله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، 7 طوائف في 7 أشخاص منهم رجل قلبه معلق بالمسجد أو بالمساجد. Dan juga disebutkan dalam sebuah hadis yang baginda Rasulullah SAW menceritakan 7 golongan yang akan mendapat naungan arasnya Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu daripada 7 golongan ini adalah seorang pemuda yang hatinya itu mencintai kepada masjid. فالمساجد قدسها الله سبحانه وتعالى وعظمها وجعل لها اختصاصات، فلا يدخلها من كان محدث حدث أكبر، ولا يباع فيها ولا يشترى ولا يبحث عن ضالة، إلى كثير من الأمور تنزع عنها المساجد تعظيما لحرمات الله ولشعائر الله سبحانه وتعالى، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maka masjid ini merupakan salah satu tempat yang dimuliakan Allah, tempat yang diagungkan Allah, tempat yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila seorang itu masuk ke dalam masjid, ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, tidaklah dia mencemarkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala dengan hal-hal yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun hal-hal yang tidak diingini, ataupun hal-hal yang menjauhkan dirinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana orang yang mengagungkan masjid, dia telah
mengagungkan salah satu syiar daripada syiar-syiarnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana disebutkan dalam Al-Quran, barang siapa yang mengagungkan syiar Allah Subhanahu wa taala, ianya merupakan sebuah alamat petanda ianya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. فالوقت الذي يمر علينا ونحن في بيت الله سبحانه وتعالى هو الحياة الحقيقية، وهو الحياة النافعة التي تنفعنا في الدنيا وفي الآخرة، لأن الوقت الذي تعيشه أيها الإنسان هو حياته. الآن هذه اللحظات التي نحن فيها هي حياتنا، ما مضى فات، انتهى. إلى قبل المغرب كل الأيام اللي مرت إلى الصلاة انتهت، ذكرى تعود. مغرب العصر أمس العام الماضي، وهكذا كل ما مضى فات. والمؤمل غيب، ما ندري ماذا يحصل وما كيف الوقت يأتي، العشاء بعد العشاء، بكرة بعد رب، وهكذا ما مضى فات. والمؤمل غيب ولك الساعة التي أنت فيها. فهذا الوقت الذي نحن فيه هو الحياة الطيبة الذي ينبغي أن نحمد الله إذا مر علينا في وقت وفي مكان كهذا المسجد المبارك إن شاء الله. Maka waktu-waktu yang telah berlalu yang kita ada sekarang ini, inilah hakikat kehidupan yang sebenar. Manakala waktu yang telah berlalu daripada kita, daripada sebelum maghrib sebentar tadi, waktu itu telah pun habis, waktu itu telah pun tamat, yang mana kita tidak boleh kembali lagi pada waktu sebelumnya. Dan juga pada masa hadapan nanti kita tidak tahu apa yang akan terjadi ke atas kita. Bahkan selepas Isyak nanti kita tak tahu apa yang akan berlaku ke atas kita. Maka waktu yang kita berada pada sekarang ini adalah sebuah hakikat kehidupan yang sebenar. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai saja waktu yang kita ada pada waktu sekarang ini kita berada dalam keadaan diberkati ataupun dalam keadaan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. ورد في الحديث المسجد بيت كل تقي، والمؤمن في المسجد كطائر في بستان يتنقل من شجرة إلى شجرة. المؤمن في بيت الله كالطائر في البستان يتنقل في الأشجار، وهذا يتنقل في العبادة من صلاة إلى قراءة إلى ذكر إلى دعاء إلى اعتكاف، وهكذا. فعلامة قوة الإيمان الاستئناس بالجلوس في المساجد والفرح بها. Maka disebutkan dalam sebuah hadis baginda Rasulullah SAW yang bahwa baginda Rasulullah SAW bersabda bahwa masjid ini merupakan tempat orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka perumpamaan masjid bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah seperti burung-burung yang berada di taman-taman bunga. Yang mana kalau kita lihat burung-burung berada di taman, maka burung-burung akan berseronok, akan saling terbang berterbangan. Maka begitu juga orang-orang yang bertakwa dalam masjid, yang mana kita lihat mereka ini tenang dalam rumahnya Allah, dalam melakukan ketaatan dan ibadah kepada Allah. Ada yang salat, ada yang baca zikir, ada yang baca Al-Quran, ada yang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah perihal orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala apabila dia masuk ke dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala. حتى يقول قائلهم وفي المساجد سر ما مررت به إلا تعجبت ممن يسكن الدورة. وأنا أتعجب كيف الناس تخرج إلى البيوت. أتعجب قال لأن في المساجد سر، في المساجد حياة، في المساجد روح للروح، روح للروح الإنسان ينعشها ولفكره ولقلبه. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هذه كلها مظانها وحصيلتها تكون في بيوت الله سبحانه وتعالى. فالمسجد هو المدرسة الأولى. إذا قرأنا في سيرة نبينا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله ترى أن مسجده عليه الصلاة والسلام وهو من أفضل وأعظم المساجد على الإطلاق هو المدرسة الأولى للمسلمين. فكان في المسجد هذا كل التعاليم يتلقوها في المسجد منه صلى الله وسلم عليه وعلى آله. Maka disebutkan bahwa di dalam rumahnya Allah terdapat rahasia yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka aku merasa pelik, aku merasa hairan kepada mereka yang nak cepat-cepat gelisah mau keluar daripada masjid, yang mana masjid ini disimpan khazanah kerahsiaan daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mana disebutkan juga bahwa dalam masjid ini disimpan akan rahasia daripada Allah Subhanahu wa taala. قد تأتي وساوس لبعضنا في المسجد أحيانا لأجل يخرج لأي أمر، يخرج من المسجد أو طال الوقت أو الخطيب طول المحاضرة طالت الجلسة مثلا، تأتي لكثير منا
فالدواء هذا الوسواس لكي نطمئن، قل لنفسك أو للخاطر الأمر الذي أنا أريد أتحصل عليه أو الأمر الذي أنا أخاف أن يفوت. كل الأمور هذه بيد من؟ بيد من؟ أنا في بيته الآن، بيد الله سبحانه وتعالى. ما دام أنا في بيت الله وأذكر الله، الأمور كلها بيد من؟ أمر الدنيا وأمر الآخرة بيد الله سبحانه وتعالى. Terkadang sebahagian orang apabila masuk ke dalam rumahnya Allah, ia merasa gelisah. Terkadang si penceramah terlalu panjang ataupun si khatib membaca khutbah terlalu panjang dan sebagainya. Ia merasa gelisah, dirinya dan hatinya itu merasa gelisah, ingin cepat-cepat keluar daripada rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka nasihat Habib mengatakan, cubalah kita memfokuskan diri kita dalam rumahnya Allah Subhanahu wa taala, dan kita katakan kepada diri kita, kenapa hatiku perlu gelisah cepat-cepat keluar daripada rumahnya Allah, sedangkan aku berada di tempat penyimpanan rahsianya Allah Subhanahu wa taala. Aku berada dalam rumahnya Allah, sedangkan Allah lah yang memberi akan ataupun yang memudahkan segala urusan dunia dan urusan akhirat. فقالوا أي أمر ترجو حصوله أو تخشى فواته فهو بيد من أنت في بيتك. فكر هكذا، أي أمر تخشى فواته أو ترجو حصوله وتريد الخروج لأجله، لا، أنت في بيت من بيده هذا الأمر، انتهى الكلام. Kalaulah dalam dirimu merasa takut akan kerjamu ataupun urusanmu akan terlepas daripada tanganmu, ataupun kamu memikirkan tentang perkara-perkara yang ingin kamu dapat dan akan terlepas kalau kamu dalam masjid, tak usahlah pikir begitu. Karena apa? Kamu berada dalam rumah Allah Subhanahu wa taala yang di tangannya Allah memiliki segala-galanya, maka Allah Subhanahu wa taala akan beri kepadamu. الصحابة الكرام رضي الله عنهم في بعض الغزوات أسروا رجل ممن كان يحصل منه أذى للمسلمين، وكانت تحصل منه لهم نكاية، فأظفرهم الله سبحانه وتعالى به وأتوا به أسير إلى النبي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة المنورة، وهو شيخ من شيوخ العرب سماه ثمامة بن وائل أو غير هذا الاسم. الخلاصة النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم ضعوه في المسجد، ربطوه إلى سارية في المسجد، فكانوا يعرض عليه الإسلام فيرفض، يقول البعيد لا يريد الإسلام، ثم يقول لهم من تريدوا فدية فلوس مبالغ اطلبوا ما شئتم، عنده أموال وهو تاجر، وإن تريدوا أن تمنوا علي يكون عندي لكم دين أرده لكم، وإن تقتلوه قال قتلتوا ذا دم، إذا قتلتوا أنا قد عندي لكم مقاتل قتلت كثير. أما الإسلام ما كان يريد الإسلام، وهو الشاهد وهو كان في المسجد في سارية من المسجد إلا أنه يفك لقضاء الحاجة أو لطعام أو غيره. Maka diceritakan pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang di kalangan para sahabat Nabi SAW yang diganggu oleh seseorang. Kemudian ditangkap orang itu dan diletakkan di dalam masjidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau kemudian para sahabat beritahu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan keberadaan laki tersebut. Kemudian baginda Rasulullah SAW mengarahkan untuk laki itu masuk ke dalam Islam, tetapi laki itu menolak daripada masuk ke dalam Islam. Kemudian beliau mengatakan, andai kalian ingin uang aku, kalian ambillah uang aku. Ataupun ada kalian yang menginginkan satu perkara daripada diriku, ambillah. Ataupun ada kalian ingin bunuh aku, bunuhlah. Tapi sama sekali aku tidak akan masuk ke dalam Islam, kata lelaki itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. في بعض الروايات أنهم قعد 3 أيام وهم يعرضوا عليه الإسلام وهو يرفض. الصحابة كانوا يتوقعوا أن النبي صلى الله عليه وسلم سيأمر أمر آخر مقابل الرجل هذا عنده قتل من المسلمين وآذاهم، فيقول عليه الصلاة والسلام قال اطلبوه صراحة، فكوا يا رسول الله هذا يقتل فينا وهذا يعمل في المسلمين وهذا قال لا، فكوا صراحة اطلبوه حر أسير يذهب حيث يشاء. ففكوا صراحة بأمر النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج من المسجد مفرده وذهب إلى نخل قريب، فتغسل وتنظف وأتى ثاني مرة إلى المسجد ودخل وقال للنبي صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، أي أعلن إسلامه. قال كدت أن أقولها وأنا في المسجد ولكن خفت أن تقولوا قالها وأسلم خوفا من القتل.
Kemudian disebutkan dalam riwayat laki itu dibiarkan ataupun ditahan di dalam masjidnya baginda Rasulullah SAW selama 3 hari. Selama 3 hari itu para sahabat baginda Rasulullah SAW berusaha berdakwah dan menjaganya dan menyuruhnya untuk masuk ke dalam Islam, tetapi masih lagi ditolak daripada masuk ke dalam Islam. Kemudian selepas berlalunya 3 hari diarahkan oleh baginda Rasulullah SAW untuk lepaskan lelaki itu. Kemudian bilang para sahabat, wahai Rasulullah, kamu ingin lepaskan laki-laki ini, sedangkan laki-laki ini telah mengganggu orang Islam, telah pun menyakiti orang Islam dan sebagainya. Maka baginda Rasulullah SAW bilang, tak apalah, lepaskan dirinya dan biarkan kemana saja yang dia ingin pergi. Kemana saja yang dia ingin pergi. Kemudian laki itu dilepaskan. Kemudian laki itu pun keluarlah ke dalam masjid. Selang beberapa waktu, laki itu kembali lagi ke dalam masjid baginda Rasulullah, bertemu dengan Nabi Muhammad SAW dengan mengatakan, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekarang ini dia masuk ke dalam Islam di hadapan Nabi Muhammad SAW. Kemudian ditanyakan oleh baginda Rasulullah, kenapa baru sekarang kamu masuk ke dalam Islam? Maka bilang laki-laki tadi, aku masuk ke dalam Islam sekarang ini karena aku tidak mau dikatakan aku masuk ke dalam Islam karena takut dibunuh oleh para sahabatmu. قال شراح الأحاديث رحمه الله العلماء يقولوا أن هذا حينما كان في المسجد وهو لا زال على حالته على شركه، نزلت الرحمة في المسجد فأصابته هذه الرحمة وحلت في قلبه، فكان السبب لهدايته ولدخوله في الإسلام. إذا كان هذا وهو لم يأتي يصلي وهو لا كان غير مسلم، ومع هذا نزلت رحمة في قلبه فهداه الله ودخل في الإسلام بسبب جلوسه في المسجid. Apakah poin daripada cerita yang disampaikan sebentar tadi? Poinnya adalah laki-laki ini bukan orang Islam pun, tapi sebabkan laki-laki ini diletakkan dalam masjid Nabi Muhammad selama 3 hari, kemudian melihat akan keadaan orang Islam yang bersama para sahabat yang bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat ke dalam hatinya sehingga hatinya menjadi lembut sehingga menerima akan Islam. فالحمد لله على هذه النعمة، نعمة اجتماعنا هذا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه، وأن يجعلنا ممن يتعرض لنفحات الله الكرام في بيوته العظام وفي كل زمان شريف. قادم عليكم كما تعلموا وعلينا جميعا إن شاء الله أيام مباركة وليالي عظيمة، يا شهر رمضان المبارك الذي هو غني عن التعريف وغني عن الكلام. إنما ينبغي علينا أن نستعد لهذا الشهر المبارك بالقلوب السليمة، بالقلوب النظيفة، بالنيات الصالحة، أن ننوي فيه أن نري الله من أنفسنا خيرا إن شاء الله. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala akan perkumpulan kita pada malam ini. Dan ketahuilah para hadirin dan hadirat, tidak lama lagi kita akan masuk di sebuah musim ataupun pada hari-hari yang agung, pada malam-malam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu pada bulan Ramadan. Maka pesan Al-Habib, sambutlah bulan Ramadan dalam keadaan hati kita dibersihkan, dalam hati kita dijauhkan daripada hal-hal yang dilalaikan yang lalaikan diri kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sambutlah bulan Ramadan dengan hati yang tenang, dengan pelbagai niat-niat yang baik, dengan niat penuh pengharapan daripada Allah, dengan niat moga-moga Allah Ta'ala membantu kita melakukan ibadah kepada Allah, dengan niat moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقد ورد في السنة أن النبي صلى الله وسلم عليه وعلى آله خطب الناس في آخر شعبان فقال: أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر جعل الله صيامه فريضة وقيامه نافلة، من تطوع فيه بخصلة من خير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وهو شهر المواساة، وهو شهر يزاد في رزق المؤمن فيه ليلة خير من 1000 شهر. Maka disebutkan dalam sebuah hadis di antara khutbah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hujung-hujung bulan Ramadan, maka baginda Rasulullah SAW bersabda, wahai sekalian manusia,
akan datang kepada kalian sebuah bulan-bulan yang agung, bulan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah taala menjadikan puasa pada siangnya merupakan kefarduan dan bangun qiyamul pada malamnya sebuah tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang melakukan kefarduan, barang siapa yang melakukan hal-hal yang sunnah di dalamnya, maka ganjarannya seperti dia telah melakukan hal kefarduan. Dan barang siapa yang melakukan hal kefarduan dalam bulan Ramadan, maka digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti dia melakukan 70 kali hal kefarduan. Maka di dalam bulan Ramadan juga terdapat sebuah malam yang mana-mana pada malam itu lebih agung daripada 1000 malam, yaitu malam Lailatul Qadar. وورد في الحديث الصحيح من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وفي بعض الروايات ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Yang mana disebutkan dalam sebuah hadis yang lain, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang puasa dalam bulan Ramadan dan bangun qiyamul pada malamnya imanan wa ihtisaban, dengan penuh keimanan kepada Allah dan juga pengharapan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa-dosa yang sebelumnya. Dan disebutkan dalam riwayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa-dosanya yang sebelumnya dan selepasnya. وقد اختص الله عبادة الصيام بأن نسبها إليه من بين سائر الأعمال، فقال سبحانه وتعالى في الحديث القدسي كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Yang mana ibadah puasa ini adalah ibadah yang istimewa, yang mana ganjarannya itu dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala bilang bahawa segala ibadah-ibadah yang lain maka ada ganjarannya, tetapi melainkan puasa aku sendiri akan menganjarkan kepada mereka yang melakukan puasa kepadaku. والأعمال كلها لله، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لكن الله سبحانه وتعالى اختص الصوم كما اختص المساجد والكعبة بالنسبة إليه، فقالوا كل عمل ابن آدم لا إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فالصوم من الأعمال العظيمة، من الأعمال الكبيرة، من الأعمال التي ينبغي أن نحرص على أن تكون عند الله سبحانه وتعالى تسمى صيام، لأنه والعياذ بالله بعض الناس قد يلخبط في صومه كما ورد في الحديث رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. ليه؟ الذي لا يحرص، نحرص لأن الله اختص الصيام له، نحرص على أن يكون خاصية الصيام لله سبحانه وتعالى بإخلاصنا لله. Semua ibadah yang kita lakukan di muka bumi ini sepanjang kehidupan kita adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Tetapi puasa ini Allah taala khususkan, seperti mana Allah taala mentionkan dalam Al-Quran tentang masjid, tentang Kaabah. Maka puasa ini juga Allah taala mention secara khusus bahawa ganjarannya barang siapa yang berpuasa kerana Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberi ganjaran yang khusus kepadanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang melakukan segala ibadahnya semua ada ganjarannya, tapi cuma puasa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran yang khusus. Walaupun puasanya itu terkadang puasa yang cuma sekadar mendapat letih, cuma sekadar menahan lapar dan dahaga saja, tetapi poinnya di sini Allah taala nak menceritakan tentang agungnya puasa ini, bahawa dinisbahkan kepada Allah dan ganjarannya khusus daripada Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في بقية شعبان، آمين. ويبلغنا شهر رمضان، آمين. ويعيننا على الصيام والقيام أعوام عديدة وأزمنة مديدة بجوده وفضله وكرمه، وأن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ينفعنا بما علمنا ويعلمنا ما ينفعنا، ويجعل كل ما سمعناه أو نسمعه أو قرأناه أو نقرأه أو قلناه أو نقوله أو شاهدناه أو نشاهده حجة لنا لا حجة علينا، وشاهد لنا لا شاهد علينا، ويرده إلينا ويفتينا إليه في عافية واسعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة الذين كفروا ونجنا برحمتك من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. ونرجو العفو منكم عامة ومن سيدي الحبيب علي خاصة. فنحن كما تعلمون بلاد بدر وحمد، لكن الحمد لله على كل حال. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Meneruskan dan ingin menyimpulkan kata-kata yang disampaikan oleh Habib Abdullah bin Muhammad bin Abdullah Al-Haddad untuk menjadi beberapa pegangan dan pesanan kepada kita semua di dalam meraih satu anugerah yang tidak pernah diberikan oleh Allah kecuali di bulan Ramadan, untuk meraih satu pemberian yang tidak diturunkan oleh Allah kecuali di bulan Ramadan. Maka pada malam hari ini ingin menyimpulkan beberapa poin yang disampaikan dalam khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang sebentar tadi kita dengar daripada Al-Habib Abdullah. Yang pertama adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika mendekati datangnya bulan Ramadan, beliau bersabda, ayuhan nas qad adhallakum syahrun azim. Wahai sekalian manusia, akan datang kepada kamu bulan yang agung. Di sini kita mengambil makna apa di sebalik Nabi mengatakan datang kepada kamu bulan yang agung. Perumpamaan yang diberikan oleh baginda Rasulullah kepada kita menyikapi bulan Ramadan umpama tetamu yang datang. Dan kita diajarkan bila melayan kepada tetamu itu adalah kita melayannya dengan rasa gembira. Dan dijadikan layanan kepada tetamu bahagian daripada kesempurnaan iman. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah ia memuliakan tetamunya. Pada khutbah ini Nabi ingin mengajak kepada kita bagaimana menyikapi Ramadan dengan perumpamaan datangnya tetamu kepada kita. Dengan datangnya tetamu kepada kita dan keceriaan yang kita perlu tampakkan ketika tetamu datang, maka bahagian daripada adab yang diajarkan dan kita perlu ambil hikmah daripada khutbah Rasulullah, bagaimana kita mengungkapkan rasa gembira dengan datangnya bulan Ramadan. Hadirin dan hadirat, kegembiraan seseorang dan kesedihan seseorang itu bergantung dengan motif. Karena apa ia gembira, karena apa ia bersedih. Gembira dan sedih bukan menjadi ukuran baik atau tidak, perlu atau tidak, mulia atau tidak. Tetapi yang menjadi ukuran dan nilai pada gembira dan sedih itu adalah motifnya. Bila motifnya baik, maka gembiranya pun menjadi baik dan satu ibadah. Bila motifnya itu hal yang tidak baik, maka gembiranya pun juga menjadi tidak baik. Kesedihan pun juga sama. Kesedihan yang bermotif kebaikan, maka sedihnya pun menjadi baik. Sedihnya pun menjadi satu ibadah. Coba kita tengok bagaimana orang sedih tapi dia beribadah pada kesedihan. Tetapi bila kesedihan itu motifnya tidak baik, sebabnya tidak baik, maka sedihnya pun juga jadi tidak baik.
Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala membicarakan tentang gembira dan motif gembira, juga berbicara tentang kesedihan dan motif kesedihan, supaya kita tidak hanya fokus kepada gembira dan sedih, melainkan fokus kepada motif. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakan wahai Rasulullah Muhammad, dengan anugerahnya Allah, motif, wa birahmatihi, dan rahmatnya Allah, motif, falyafrahu, gembiralah kamu. Gembiranya kamu karena motif anugerah, gembiranya kamu karena motif rahmat, maka itu lebih baik daripada apa saja yang kamu kumpulkan daripada dunia ini. Jika dunia ini kita miliki, emasnya, peraknya, intan permatanya, gasnya, sahamnya, apa saja, kita the only one. Apa itu the shareholdernya kita seorang je. Kalau segala-galanya kita punya, dibandingkan dengan gembira karena motif yang baik, maka gembiranya kita dengan motif yang baik yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih baik daripada one shareholder punya segala-galanya tadi itu. Kalau kita perhati pada ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum menyebutkan perintah gembira, Allah sebutkan motif, supaya kita berhati-hati ketika bergembira. Karena pada ayat yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengecam kepada orang yang gembira bila motifnya tidak baik. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang Qarun, sombong, takabur, lupa diri, menghina orang, kufur. Lalu dia bangga, dia gembira dengan hartanya, dalam keadaan kufur, dalam keadaan sombong, dalam keadaan tidak bersyukur. Maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Kamu jangan gembira, jangan seronok. Allah tak suka kepada orang yang seronok. Allah tak suka kepada orang yang gembira. Ayat tadi kita disuruh gembira, falyafrahu, suruh gembira. Ayat yang ini katakan Allah tak suka kepada orang yang bergembira, karena gembira bukan tujuan. Gembira itu adalah sebab. Gembira itu wasilah. Hendaklah kita memastikan motif dan objektif pada kegembiraan serta cara mengungkapkan rasa gembira itu sendiri. Seorang perempuan di zaman baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini Nabi baru balik dari perang. Kemudian seorang wanita itu mengatakan, ya Rasulullah, saya ini bernadar, kalau engkau balik daripada perang dalam keadaan selamat, aku akan pukul kompang di hadapan engkau karena gembira. Perempuan ini ingin mengekspresikan gembiranya dengan pukul kompang, tapi motifnya adalah gembira karena Nabi selamat balik daripada perang. Motifnya positif, motifnya baik. Wasilah caranya pun juga tidak dilarang, walaupun hukum orang pukul kompang pada dasarnya secara umum itu adalah perbuatan yang harus. Dalam perkahwinan di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gal a'linu nikaha wadribu alaihi bid-dufuf, gal isytiharkan pernikahan dan pukullah kompang untuk pengisytiharan pernikahan itu. Maka dalam hal ini kalau alat kompang itu dilarang, kenapa Nabi suruh? Hukum dasar pukul kompang itu adalah hukumnya adalah harus dalam acara-acara tertentu seperti pernikahan. Tetapi karena motif orang ini, perempuan ini yang gembira karena Nabi selamat untuk pukul kompang, hukum pukul kompang yang awalnya harus bertukar menjadi satu ibadah karena motifnya gembira Nabi selamat balik daripada perang. Kata Nabi, aufi binadrik, hai perempuan, tunaikan kau punya nadar. Itu perempuan Nabi kompang pukul di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Bukankah ini belum lagi kita nak berbicara tentang concern Nabi dengan alat musik. Belum lagi kita berbicara tentang bagaimana Islam menghargai kesenian. Islamnya tidak kaku, menghargai hiburan. Manusia itu jiwanya suka untuk berhibur. Gal baginda Rasulullah SAW pada acara pernikahan di zaman baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah, Aisyah, itu grup yang suka berqasidah menyanyi itu mana? Panggil, Nabi suruh. Pada hari perayaan hari raya Nabi SAW, ada budak-budak sedang mendandangkan lagu-lagu di masjid Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, Aisyah, kau nak tengok ke? Katanya, ya wahai Rasulullah, jom sini, tengok berdua. Kata Siti Aisyah meriwayatkan, saya berdiri di belakang Nabi. Mungkin Nabi itu agak tinggi ya. Jadi mungkin Siti Aisyah mungkin berdiri di atas sesuatu. Kafal hasil katanya, wa khaddi ala khaddi. Pipi saya ini dekat dengan pipi Nabi, maknanya di belakang sini. Tengok orang-orang sedang berqasidah dan melihat orang-orang Habasyah sedang menari dengan menggunakan tongkat. Fil hadits al-Bukhari. Dan dalam hal ini Islam itu bukan agama yang junud, yang kaku, yang tidak menghargai kesenian atau hiburan. Tentunya dalam batasan-batasan yang dibenarkan oleh syariah. Jangan menyanyi yang tak ada guna, jangan menyanyi yang tak tentu arah lagunya itu bagaimana. Lagi-lagi kalau musiknya dengan lagunya saling bersaing suara. Lagu boleh dengar dinikmati, wala musik yang boleh dihayati. Dan dalam hal ini penghargaan nilai kepada gembira itu bergantung kepada motif. Qarun dicela karena motifnya dan gembiraan dengan harta, sombong, takabur dan menghina. Sama juga dengan sedih. Kesedihan itu ada kalanya menjadi satu sebab pahala, dan sedih juga boleh menjadi sebab dosa. Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim menceritakan, dan di antara sifat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah menghibur orang yang sedih. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "La yahzunka qawluhum." Wahai Rasulullah Muhammad, kamu jangan bersedih apa mereka kata kepada kamu. So dalam hal ini Allah concern kepada kesedihan orang yang bersedih. Bila orang berpeluang untuk menghibur, hiburlah. Tapi pada kesedihan itu sendiri, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika ditinggalkan oleh istrinya Siti Khadijah dan oleh putranya Ibrahim, baginda pun bersedih dan mengatakan, innal aina la tadma' wa innal qalba la yahzan wa innal li firaqika ya Ibrahim la mahzunun walakin la naqul illa ma yurdi rabbana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya mata ini menangis, hati ini bersedih. Tetapi berpisah denganmu wahai Ibrahim adalah sesuatu. Sesungguhnya mata ini menangis dan hati ini bersedih dan wa innal qalba la yahzan. Hati ini bersedih dan berpisah denganmu wahai Ibrahim adalah perpisahan yang menyedihkan. Tetapi kami tidak mengatakan kata-kata kecuali kata-kata yang meridhakan Allah, yaitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedih tetapi tidak melampau. Ada orang di dalam Al-Quranul Karim yang diceritakan dan dikecam serta dicela oleh Allah karena sedih. Golongan munafikin, bila kaum muslimin menang dalam perang, mereka sedih. Sedihnya mereka itu terpuji atau tercela? Tercela. Apa sebabnya? Karena sedih ketika kaum muslimin menang, dan mereka senang bila kaum muslimin kalah. Ini kan meletakkan kesenangan dan kesedihan bukan pada tempatnya.
sehingga kesenangan mereka dicela oleh Allah, kesedihan mereka pun juga dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian gembira dan senang bergantung kepada motif. Ada seorang sahabat Nabi namanya Zaidun al-Khail. Zaid al-Khail, Khail itu kuda. Dia tanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apakah tanda orang itu dikehendaki yang baik oleh Allah dan orang yang dikehendaki dengan kehendak yang tidak baik? Maka kata Nabi, keadaanmu kamu wahai Zaid macam mana? Dan kamu tanya seperti itu pasal apa? Katanya, ya Rasulullah, saya ini berada dalam keadaan senang kepada kebaikan, suka kepada orang yang baik, senang ketika melakukan kebaikan, dan saya sedih bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Poinnya di sini, sedih ketika terlepas peluang berbuat kebaikan. Sedihnya ini tanda kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa pasal diberi kebaikan oleh Allah? Karena sedih terlepas peluang untuk kebaikan. Bukan sedih karena hilang handphone, wala dibuang kerja. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang orang-orang miskin dari kalangan sahabat Nabi datang kepada Rasulullah. Kan, ya Rasulullah, saya ingin join dengan engkau berperang, tapi saya tak punya harta. Tak ada kuda, tak ada senjata, tak ada bekalan. Bawa saya bersama dengan engkau, wahai Rasulullah. Maksudnya beri saya kuda, beri saya pedang, beri saya bekalan. Saya nak berjuang dengan engkau. Kata baginda Rasulullah SAW, saya tak ada apa-apa makanan yang boleh saya bagi. Yakni waktu itu kaum muslimin tak cukup persediaan bekalan untuk para orang-orang yang akan berjihad. Maka Nabi mengatakan, saya tak boleh bawa kamu sebab tak ada apa yang boleh saya bagi. Maka dengan demikian mereka tidak boleh ikut. Mereka kembali ke rumah masing-masing dan mata mereka menitiskan air mata. Dikisahkan oleh Allah dalam Quran, siapa mereka itu? Sedih tidak ikut berperang dengan Nabi, karena dengan tidak ikut berperang dengan Nabi terlepas peluang mendapatkan fadilah berjihad bersama dengan Rasulullah. Sedihnya mereka karena terlepas peluang mendapatkan kebaikan dalam jihad bersama dengan Rasulullah. Sedihnya dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Jadi kita pada khutbah yang pertama disampaikan oleh Nabi ketika ia memberitahukan tentang datangnya bulan Ramadan, untuk kita menjadikan kegembiraan kita dengan datangnya bulan Ramadan, karena bulan yang mulia, bulan yang agung, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Langkah pertama, sikap pertama, sifat pertama yang perlu ada kepada kita untuk datangnya bulan Ramadan, happy. Tapi kegembiraan ini tidak cukup. Dalam hadisnya yang lain, yang tadi disampaikan khutbahnya, ini kita ambil hikmahnya daripada khutbah itu. Yang pertama tadi, menyambut Ramadan sebagai tetamu. Yang kedua, dalam khutbah itu Nabi mengatakan, barang siapa yang melakukan perbuatan baik di bulan Ramadan, maka pahalanya sama dengan perbuatan yang wajib di luar bulan Ramadan. Dan bila orang berbuat perbuatan yang wajib di bulan Ramadan, maka pahalanya 70 kali ganda di luar bulan Ramadan. Itu khutbahnya Rasulullah. Bermakna di sini ada lipat ganda amal pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini Nabi menyebutkan apa? Tentang dua ibadah. Yang pertama yang wajib, yang kedua adalah yang sunnah. Yang wajib spesifik, jelas. Salat, puasa. Yang sunnah ni open tender antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallahi bulan Ramadan ini tender yang Allah buka selebar-lebarnya. Dan tidak ada perlu orang berebut untuk mendapatkan, kalau yang si fulan dapat, yang lain tak dapat. La. Ini tendernya Allah lebih banyak daripada orang yang ada di atas muka bumi ini untuk mendapat pemberiannya Allah. Jadi terpulang kepada kita nak ambil tender yang mana satu. Tergantung kepada kemampuan kita nak menyikapi dengan yang macam mana. Jangan tanya profit kalau dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia memiliki segala-galanya. Katanya,
yang berbuat wajib di antara kamu, aku bagi pahala 70 kali ganda. Yang berbuat sunnah, aku beri pahala sama dengan perbuatan yang wajib. Apa makna pada kata-kata ini? Yakni supaya kita mempunyai planning. Apa master plan? Nah, master plan. So kita kena ada plan untuk bulan Ramadan yang akan kita persiapkan. Pemberiannya ada. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis beliau dalam Sahih Al-Bukhari, bila tiba bulan Ramadan, pintu syurga dibuka dan tak ada satu pintu pun yang ditutup. Pintu neraka ditutup, tidak satu pun yang terbuka. Dan syurga berhias di bulan Ramadan. Ini syurga saja happy dengan datangnya bulan Ramadan. Tapi ada sebahagian orang yang hatinya itu masih dia kotor. Bila bulan Ramadan, susahnya macam mana nak merokok, nanti aku tak nak merokok ini. Wa'alla bulan Ramadan ini, saya tak sendiri yang merokok ya, tidak, hanya kongsi sedikit saja. Bila tiba bulan Ramadan, nanti bekerja pun tak semangat, lapar. Bila bulan Ramadan, hati-hati daripada perasaan tak senang di dalam hati bila bulan Ramadan tiba. Itu bulannya Allah Subhanahu wa taala, itu bulan Anda akan diberikan agihan yang tidak ada di mana hatta pada syarikat terbesar akan memberikan apa kepada Anda dengan apa yang Allah sediakan di bulan Ramadan. Ada orang yang boleh bagikan kepada kita dibebaskan namanya daripada api neraka. Dia sendiri tak punya apa-apa dan neraka wala syurga. Ini Allah boleh bagi. Adakah ada orang yang boleh bagi pahala sampai satu malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan? Ada orang syarikat kilang boleh bagi seperti itu? Tidak ada. Hanya Allah sahaja, dan itu hanya ada di bulan Ramadan. Perbaiki kita punya hati ketika datang bulan Ramadan. Saya mesti gembira. Saya sebagai seorang beriman mesti saya happy, mesti ada persiapan. Dengan demikian syurga pun berhias ketika bulan Ramadan. Kemudian nada munadin, diseru oleh yang menyeru, ya baghiyal khair aqbil wa ya baghiyal syarri aqsir. Wahai orang yang mahu kebaikan, tender, mari datang kemari, yakni bulan Ramadan. Wahai yang ingin melakukan kejahatan dan maksiat, berhenti kamu melakukan perbuatan maksiat, yakni di bulan Ramadan. Perbuatan maksiat pun di luar bulan Ramadan kita kena tak boleh melakukan. Kenapa di bulan Ramadan ditekankan jangan melakukan maksiat? Adakah makna kalau selepas bulan Ramadan boleh bermaksiat? Macam sebagian orang planning, aku nak berhenti mungkar ni selama Ramadan. Lepas Ramadan malam pertama kita start balik. Tak ada faedahnya orang berpuasa seperti itu. Ramadan latihan untuk kita istiqamah dengan kebaikan di luar bulan Ramadan. Ramadan adalah latihan untuk kita berhenti bermaksiat hatta setelah bulan Ramadan. Tapi pada hadis ini diseru oleh yang menyeru atas perintah dari Allah Subhanahu wa taala, yang mahu kebaikan mari datang. Apa yang kamu punya? Waktu, tenaga, harta, bacaan. Berapa banyak kamu ingin menghatamkan Quran? Berapa banyak kamu ingin salat tarawih? Berapa banyak kamu ingin i'tikaf di rumahnya Allah Subhanahu wa taala? Berapa yang kamu mampu bagi? Aku bagi yang lebih kepada kamu. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan demikian. Oleh sebab itu baginda Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi wa yajtahidu fi 'ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Kalau Nabi itu bermujahadah di bulan Ramadan lebih daripada mujahadahnya di luar bulan Ramadan. Walaupun luar bulan Ramadan dah full waktunya, tapi bulan Ramadan lebih. Bila masuk 10 terakhir, lebih daripada 20 hari pertama. So di sini kita diajak oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Rasulullah dalam khutbahnya, untuk kita mempersiapkan planning di bulan Ramadan untuk kita lakukan. Catat dalam kita punya cerita, saya ingin khatam satu Quran, 30 juzuk at least. Ada yang mampu mungkin ingin menghatamkan 2 juzuk, dua kali khatam. Ada Imam Syafi'i khatam di waktu pagi, khatam di waktu malam, khatam satu hari 2 kali khatam, satu bulan jadi 60 kali khatam. Orang-orang dahulu
Itu kalau bulan Ramadan tafarruq, menghabiskan waktunya untuk Ramadan sahaja. Dan cara kedua menyikapi bulan Ramadan adalah dengan menyediakan planning untuk kita lakukan di bulan Ramadan. Yang ketiga, untuk kita berhadapan dengan bulan Ramadan, dituntut kepada kita untuk memahami fiqh Ramadan, memahami fiqh Ramadan dan hikmah Ramadan. Kenapa kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa? Hadirin hadirat, setiap perintah yang ada dalam Al-Quran mestilah Allah meletakkan objektifnya kenapa. Supaya kita di dalam beribadah tidak hanya puas dengan selesai beribadah, sebelum kita mencari hikmah dan kesan ibadah yang kita lakukan. Bukankah kita kalau dalam kerja keduniaan, kita ingin cari kesannya dan implikasinya, baik itu dalam pendidikan, baik itu dalam perniagaan. So kita ada meeting dan kita tahu grafik keuntungan dan macam-macam hasil, kita mendapatkan kesan daripada apa saja yang kita terlibat dalam hal keduniaan. Sama juga dalam akhirat, sama juga dalam ibadah. Coba kita lihat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk berpuasa, untuk salat. Lalu Allah sebutkan objektifnya, hikmahnya, kesannya. Katanya, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat mencegah orang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Dia bukan hanya perintah suruh kita salat, tapi diberitahu objektif salat, hikmah salat, kesan salat, implikasi salat. Jadi orang yang salat mestilah dia cari, salat ini sudah dapat cegah saya daripada perbuatan keji dan mungkar atau tidak? Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai puasa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berpuasa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun itu objektif pada puasa yang diperintahkan oleh Allah, sehingga orang berpuasa hendaklah menilai dan menimbang serta mengukur kualiti ketakwaan itu makin bertambah atau tidak, makin kuat atau tidak. Di dalam kita mengeluarkan zakat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah harta zakat, khudh min shadaqatan tutahhiruhum, dapat mensucikan mereka dan membersihkan mereka. Jadi objektif daripada zakat mensucikan dan membersihkan. Mensucikan harta daripada bercampur dengan orang lain, daripada hak orang lain, membersihkan hati daripada sifat kedekut dan kecintaan melampau kepada harta, membersihkan hati daripada keras untuk tidak punya belas kasihan kepada orang-orang yang susah. Jadi pada salat ada objektif, pada puasa ada objektif, pada zakat ada objektif, dan setiap ibadah memiliki objektif. Berarti kita diperintahkan oleh Allah dalam beribadah untuk tidak hanya alhamdulillah saya sudah selesai salat, alhamdulillah saya sudah berpuasa. Belum cukup lagi. Anda mesti cari kesannya. Sebab apa? Berapa banyak tadi hadis yang disampaikan, kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa dhama'. Berapa banyak orang berpuasa tapi tak dapat apa-apa kecuali haus. Wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Berapa banyak orang salat tapi tak dapat apa-apa kecuali hanya letih sahaja. Salatnya ada, puasanya ada, tapi kesannya tidak ada, implikasinya tidak ada. Oleh sebab yang demikian, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Laisa as-siyam min al-akli wasyurbi faqat, was-siyamu min al-laghwi war-rafath." Bukan puasa itu hanya kita tahan diri daripada makan dan minum saja, tapi puasa itu adalah mencegah diri daripada hal-hal yang laghaw dan hal-hal yang kotor yang dilakukan oleh mulut. Jadi dengan demikian kita perlu belajar objektif puasa.
Supaya puasa ini umpama transport yang membawa kita kepada destinasinya, kepada objektif yang kita cari. Apa objektif daripada puasa? Dalam hadis yang khutbah tadi disampaikan oleh Nabi SAW, katanya puasa ini wahwa syahrus sabri, puasa itu bulan sabar. Wasabru, dan sabar itu balasannya al-jannah, yakni surga. Orang nanti bila masuk surga, semoga kita termasuk orang-orang yang masuk surga ya Rabbal Alamin. Malaikat akan datang dan ucap tahniah. Seperti mana Allah record dalam Al-Quranul Karim. Katanya, Salamun alaikum bima sabartum. Salam sejahtera untuk kamu karena kamu sabar. Kenapa tidak dikatakan karena kamu sholat, karena kamu sedekah, karena kamu pergi haji? Semua ibadah itu perlu kepada sabar. Orang sholat kalau tak sabar, ekspres sholatnya 7 menit terawih itu macam itu, kita tahu itu. Puasa perlu sabar, haji perlu sabar, sedekah perlu sabar, zakat perlu sabar, semua perlu kepada sabar. Walihada dalam Al-Quran didahulukan sabar daripada salat. Ista'inu bis sabri, salat. Minta kamu pertolongan dengan sabar dan salat. Sabar dulu. Sebahagian orang yang lemah, dia kata, Ustaz, Habib, ini sabar ada batasnya, Habib. Tidak ada batas, kecuali Anda yang kasih batas. Di dalam sabar ini, kita bukan hanya sabar ke atas musibah, sabar dengan kerenah orang, tapi kita perlu sabar di dalam sabar. Sabar dalam sabar itu maksudnya kalau Anda punya sabar itu limit, tambahkan lagi limit yang bisa lebih besar. Tapi tak ada batasan untuk membatasi sabar. Bila Anda membatasi kepada sabar, Anda gagal memahami arti sabar. Kita diajarkan berpuasa wahwa syahrus sabri. Itu bulan Ramadan, bulan Anda untuk bersabar. Latih diri sabar 1 bulan untuk Anda bersabar 11 bulan. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya beliau bersabda, kalau kamu sedang berpuasa, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, hendaklah kamu jangan menengking orang. Fa idza kana shamu yaumi ahadikum, kalau kamu sedang berpuasa, jangan mengata, jangan bertindak dengan tindakan yang salah, jangan menengking dan janganlah mengata dengan mengeluarkan kata-kata yang lucah. Fa in syatamahu aw ahadun aw qatalahu falyaqul inni sha'im. Kalau kamu diajak gaduh oleh orang lain sementara kamu sedang berpuasa, bagi tahu kepada dia, saya sedang berpuasa 2 kali. yakni mengucapkannya saya berpuasa 2 kali. Kenapa 2 kali? Kali pertama untuk mengingatkan diri sendiri. Kali kedua mengingatkan kepada orang yang dia menguji kita punya emosi dan kesabaran. Supaya kita tidak kalah dengan diri sendiri dan dia tidak rugi dengan menjadi sebab kalau perbuatannya itu merugikan kepada orang lain. As-shaumu junnah. Puasa itu perisai, benteng yang melindungi orang berpuasa. Daripada apa benteng itu? Daripada emosi, daripada mulut, daripada tangan, daripada kaki, dan daripada anggota badan yang 7. Lihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya, "Man lam yada' qaula az-zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah." Barang puasa, kata baginda Rasulullah SAW, barang siapa orang yang tidak mampu menjaga mulutnya dan anggota badannya daripada melakukan perkara yang keliru saat dia berpuasa, Allah tak perlu kepada dia walaupun meninggalkan makan dan minum.
Coba perhatikan pada hadis ini ya. Nabi tidak mengatakan Allah tak perlu kepada puasanya. Tak. Tak dinamakan puasa pun. Allah tak perlu kepada dia walaupun dia tidak makan dan minum. Seakan-akan tidak berpuasa, hanya tinggalkan makan dan minum saja. Karena puasa bukan hanya sekedar meninggalkan makan dan minum, tapi meninggalkan anggota tubuh badan daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang. Dengan demikian, puasa itu hikmahnya adalah mendidik kepada hati dan jiwa untuk lebih bersabar dan juga mengawal kepada emosi dan menjadikan sifat-sifat kesabaran menjadi sejati dan sepati dengan diri sendiri, dan seterusnya selepas bulan Ramadan menjaga sifat tersebut. Dahulu ada orang, dia sudah berpuasa selama 20 tahun, puasa Isnin dan Khamis di satu kampung. Tak ada orang yang tahu di kampung ini kalau dia sudah berpuasa 20 tahun dari Senin dan Khamis, kecuali dia seorang. Syaitan datang, ingin kacau. Macam mana nak kacau orang ini supaya dia ni hilang pahala 20 tahun? Syaitan menyerupai seseorang. Kita dalam hadis pun ada syaitan boleh menyerupai seseorang. Dalam Sahih Bukhari yang curi gandum yang dijaga oleh Sayyidina Abu Hurairah. Falhasil, dia datang ke rumah orang ini. Katanya, ya Syekh, saya ini orang asing dan saya hari ini sedang berpuasa, mohon dijamu, dihidangkan makanan. Oh, syaitan mengaku berpuasa. Dan dekat-dekat dengan waktu, masih lama lagi waktu maghrib. Katanya, ya Syekh, tolong sediakan makanan, saya ini lapar sekarang. Katanya, ya sebentar, waktu maghrib masih lama lagi. 5 menit, ya Syekh, kamu tak hormat dengan tetamu. Saya ini sudah lama tunggu, saya tak nampak hidangan makanan yang kamu perlu hidangkan. Katanya, sabar sekejap. 5 menit kemudian, ya Syekh, awak ini memang terus sangat tuan rumah yang memang tak hormat dengan tetamu. Alhasil ini syaitan kacau, ingin usik emosinya Syekh ini. Katanya, ya Syekh, saya ini hari ini berpuasa, tahu. Di kampung ini tak ada orang berpuasa seperti saya. Syekh dah geram. Ya fulan, saya puasa Isnin dan Khamis 20 tahun tak pernah bising masa nak buka, seperti mana engkau hanya puasa sekali hari ini dah bising. Syaitan bangun tinggalkan, dia dah dapat tujuannya. Apa tujuannya? Bikin emosi kepada Syekh tu. Sampai dia pun cerita, aku dah 20 tahun. Tadinya orang tak tahu. Sehingga menunjuk-nunjuk dengan amal perbuatannya. Jangan kalah dengan ini puasa, mendidik kita punya emosi. Balik rumah jangan marah-marah, jangan banting pinggan. Kalau nasi ataupun makanan kurang garam, anggap saja banyak garam. Kurangkan emosi, sabar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Yang terakhir adalah, sebelum saya tutup, hikmah daripada puasa Ramadan adalah husnul iltija' ila Allah. yakni banyak kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan memperbanyak berdoa kepada Allah. Di antara doa orang-orang yang mustajab adalah doanya orang-orang yang sedang berpuasa. Dan di antara waktu-waktu yang digalakkan untuk berdoa adalah ketika berbuka puasa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa da'watul mustajabah, doa yang dikabulkan. Kata baginda Rasulullah, fastakthiru fihi arba' khisal. Perbanyaklah kamu di bulan puasa 4 perkara. Yang pertama 4 perkara. Khaslatan turduna bihima rabbakum. 2 hal kalau kamu lakukan Allah ridha kepada kamu. Dan 2 hal yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu dari keduanya. Adapun 2 hal yang menyebabkan Allah ridha kepada kamu adalah syahadah dan istighfar. Adapun 2 perkara lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah meminta syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Oleh sebab itu, kenapa kita digalakkan setiap kali bulan Ramadan
kita mengulang asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzubika minan nar. 4 ini digalakkan untuk kita memperbanyak di bulan Ramadan. Inilah beberapa hikmah yang perlu kita ambil sebelum datangnya bulan Ramadan al-Mubarak. Dan yang pertama adalah kita mengungkapkan kedatangan Ramadan dengan gembira, dengan motif yang sebagaimana saya jelaskan. Yang kedua adalah mempunyai planning, apa yang akan kita lakukan di bulan Ramadan untuk kita bermujahadah semampu kita. Itu tidak mungkin kalau kita tidak punya timetable, schedule, untuk kita bersungguh-sungguh berjanji, komitmen kepada schedule yang kita buat. Yang ketiga adalah fiqh Ramadan. Kita kena belajar fiqh Ramadan. Bukan hanya puasa tinggalkan makan dan minum, tapi hikmah dalam kita berpuasa, kesan daripada ibadah yang kita lakukan, daripada menjaga lisan dan menjaga anggota tubuh badan, untuk tidak tergelincir kepada orang yang hanya meninggalkan makan dan minum tapi tidak ada apa-apa ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah memperbanyak berdoa di bulan Ramadan. Apa saja yang kita ingin minta kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya melakukan salat tarawih dan qiyam dan juga witirnya serta tadarusnya, kesemua itu bahagian daripada langkah-langkah untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan al-Mubarak. Al-Imam At-Tabrani ada meriwayatkan satu hadis, mungkin satu jadi pegangan kepada kita untuk kita jadikan amalan ketika bulan Ramadan tiba. Katanya baginda Rasulullah SAW bila tiba bulan Ramadan akan mengatakan, Allahumma adalla syahru Ramadan wa hadar. Ya Allah, Ramadan sudah datang, fasallimhu li, serahkanlah Ramadan pada aku. Apa maksudnya serahkan Ramadan pada aku? Maksudnya adalah, ya Allah, di bulan Ramadan yang kau perintahkan untuk berpuasa dan beribadah, jadikanlah aku yang berpuasa dengan sempurna, beribadah dengan sempurna, untuk aku mendapatkan apa yang kau letak di bulan Ramadan daripada rahmat dan keberkatan. Itu maksud serahkan Ramadan pada aku. Kemudian katanya, wasallimni fihi, dan serahkanlah aku pada Ramadan. yakni serahkan Ramadan kepada Ramadan, sampaikan aku ke bulan Ramadan. Yani berapa orang ingin sampai ke bulan Ramadan, tak sampai, ajal mendahului. Semoga kita termasuk daripada orang yang diberikan panjang umur untuk sampai kepada bulan Ramadan. Kemudian watasallamhu minni, dan terimalah amal perbuatan aku di bulan Ramadan. Katanya, ya Allah, serahkan aku pada Ramadan, maksudnya biar aku boleh sempurna berpuasa dan qiyam. Serahkan Ramadan, serahkan aku pada Ramadan, panjangkan umur untuk sampai ke bulan Ramadan. Serahkan Ramadan pada aku, yakni supaya berpuasa dan beribadah secara sempurna. Dan tasallamhu minni, terimalah daripada aku segala amal perbuatan di bulan Ramadan. Allahumma rzuqni siyamahu wa qiyamah. Ya Allah, anugerahkan kepada aku untuk dapat berpuasa dan juga qiyam di bulan Ramadan. Sabran, dalam keadaan sabar. Wahtisaban, dalam keadaan mengharapkan pahala daripada engkau. Warzuqni fihi al-jidd wal ijtihad. Anugerahkan kepada aku serius di bulan Ramadan, rajin beribadah di bulan Ramadan, wal quwwata wan nasyat, dan kuat serta semangat di bulan Ramadan. Wa a'idni fihi minas sa'amah, lindungi aku di bulan Ramadan daripada sifat bosan, wal fatrah, letih, wal kasal, malas, wan nu'as, mengantuk. Lindungi aku daripada semua itu. Wa wafiqni fihi lailatul qadri, berikan taufik kepada aku untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar. Waj'alha khairan li min alfi syahr, dan jadikanlah malam Lailatul Qadar itu bagi aku lebih baik daripada 1000 bulan. Ini kita ingin akhiri majelis dengan kita berdoa seperti ini, yang boleh disimpan dekat kamera ini, nanti disebarkan untuk dapat dikongsi bersama, untuk sama-sama kita berdoa supaya disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan. Allahumma adalla syahrul ramadana wa hadar fasallimhu lana wa sallimna fihi wa tasallamhu minna. Allahumma rzuqna siyamahu wa qiyamah sabran wa ihtisaban warzuqna fihi al-jidd wal ijtihad wal quwwata wan nasyat
وأعذني فيه من السآمة والفترة والكسل والنعاس ووفقني فيه لليلة القدر واجعلها خيرا لي من 1000 شهر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. Ya Allah, kami berada di rumah-Mu dan menjadi tetamu kepada Engkau. Jika kami menjadi tetamu kepada orang dermawan, kami pasti akan mendapatkan pemberian yang banyak karena sifat dermawannya tetap tuan rumah yang menjadi yang melayan kepada kami. Tapi malam hari ini ya Allah, Engkau adalah menjadi tuan rumah. Engkau yang maha dermawan dan segala kedermawanan yang ada hanya Engkau saja memberikan kepada mereka. Engkau mempunyai nama Al-Jawad yang maha dermawan. Engkau punya nama Al-Wahhab yang maha memberi. Engkau juga punya nama Al-Karim yang maha pemurah dalam pemberiannya. Ya Wahhab, Ya Karim, Ya Mannan, Ya Jawad, Ya Mu'ti, berikan kepada kami pemberian yang terbaik Kau berikan kepada hamba-hamba-Mu yang saleh ya Rabbal Alamin. Pada malam hari ini ya Allah, kami menadahkan tangan kepada Engkau di bulan Sya'ban, yaitu pertengahan bulan Sya'ban yang tak lama lagi akan sampai ke bulan Ramadan. Ya Allah, janganlah Engkau ambil nyawa kami sebelum sampai bulan Ramadan. Sempurnakanlah kami untuk dapat bulan Ramadan yang akan datang dan Ramadan tahun yang berikutnya. Sepanjang Ramadan yang ada dengan izin-Mu ya Allah, Engkau berikan kami umur yang panjang untuk dapat meraih pemberian-Mu yang terbesar. Engkau berikan kepada orang-orang yang saleh di bulan Ramadan ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada kami taufik untuk kami dapat beribadah secara sempurna, puasanya, qiyamnya, tadarusnya, sedekahnya, zakatnya ya Arhamar Rahimin. Berikan kekuatan kepada kami dan juga berikan kepada kami istiqamah dan berikanlah kepada kami malam Lailatul Qadar ya Rabbah ya Ghawthah ya Allah ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah Ramadan dan puasa yang Engkau sandarkan kepada Engkau yang Maha Agung dan Maha Mulia. Jadikanlah ibadah puasa itu menjadi basahan siraman rohani bagi kami untuk kami dapat mengawal emosi kami dan kami tidak kalah dengan emosi kami. Ya Rabbal Alamin, jadikan Ramadan dan puasa sebagai sebab yang menguatkan hati dan jiwa berhadapan dengan emosi, mengalahkan kepada emosi dan bukan dikalahkan oleh emosi. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada pengurus Masjid Al-Bukhari kesehatan, keberkatan dan juga diberikan keikhlasan usaha mereka untuk mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan pada umurnya, pada rezekinya, pada keluarganya, pada rumahnya, pada pekerjaannya, pada tugasannya, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala balasan orang-orang yang berkhidmat kepada rumahnya Allah Subhanahu wa taala, yang Allah muliakan mereka seperti para anbiya yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.